Oke, boy. Gila. Netnya. Gak seru ya, namanya. Ini kan, mereka cacok, agak netnya. Cacok, cukup cacok. Aduh, nak tuk tunga. Aduh, di macu juleng, nunga, bakcu juleng, nunga. Aduh, pak nga. Pak nga. Nah. Angga di nak tuk isi lu kucak. Nak tuk kan saya. Tuk. अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। ये रहा नेट पे कसर ये रहा तुम भी गुना का नेट पे है मतलब बाबा है ओए यासी बाबा एंड ग्लास लगा सुन बाबा Sani sagen singa tau? Iya. Cipena. Bate bate mana ni ke? Mai mai ku ramang. Tapi si mai ku cajuk agan itu ni. Cajuk tu cajuk. Aduh nak tuk tunga. Aduh de macu julang tunga bak julang tunga. Aduh pak nga. Pak nga. Nah. Angan tidak tuk bisa lu kaca? Nah tuk kan saya. Tut. Tiga ni ya singa tau kita ni. Saya kira tidak tahu. Oi, oi, oi. Ini kita jaga dulu. Ini paling memang tidak perlu netpul.